dapat mengenal Tuhan, mengenal Allah ni kebahagiaan yang sebenar-benarnya. Sebab itu Nabi berjuang siang malam. Nabi nak tuan-tuan semua bahagia. Sebab perjuangan Nabi, pengorbanan Nabi, hari ini kita dapat Islam. Dalam majlis ni, tengok Masya Allah, ada haji-haji yang umur berapa? Siapa umur 70 tahun ke atas, angkat tangan. 70 ke atas. Haji umur berapa je? 70. Nama haji? Haji Halim. Ah, ha? Haji? Betul, Halim, Halim. Haji Halim. Ha, jadi Haji Halim 70 tahun. 70 tahun dapat kenal Allah. 70 tahun dapat semayang, pergi masjid, 70 tahun dengan ceramah, duduk depan sekali ha. Yang ceramah tak tahu Cina mana tak. Haji duduk depan sekali dengan ceramah. Allah sayang haji. Allah sayang haji. Dia yang pilih haji 70 tahun dapat semayang, dapat kenal Allah, pergi masjid, eh. 70 tahun dia pilih haji. Allah sayang ke haji. Untung haji 70 tahun. Kita muda-muda ni tak tahu boleh sampai umur 70 tahun ke tidak. Satu. Kedua, 70 tahun tak tahu nak dengar ceramah lagi ke tidak. Kan? Baru 30 lebih sakit pinggang dah dengar ceramah ni semua sekali. Dah sakit dah rasa kan. Yang adik-adik tu dah masa nak melunjur kaki contohnya. Kan, haji 70 tahun dengan ceramah. Ada haji-haji yang lagi sini umur berapa? 70? Haji umur berapa haji? 73. Nama haji? Haji Muhammad Azmi. 73 tahun. Allah sayang. 73 tahun kenal Allah. 73 tahun dengan ceramah, hari ni sakit sikit agaknya atas kerusi. 73 tahun haji duduk dengar ceramah atas kerusi, susah-susah payah datang masjid, datang surau. Tahu tak apa dia haji-haji orang kaya, beruntung je. Kan, haji orang kaya beruntung dapat kenal Allah. Dan lain-lain haji-haji yang uzur-uzur atas kerusi ni hebat-hebat semua. Atas kerusi yang belakang-belakang janggut putih-putih banyak di sebelah depan tengok. Adik-adik cuba abang cuba tengok. Yang banyak depan-depan ni semua yang janggut putih daripada yang hitam. Ha, rambut putih daripada rambut yang hitam. Duduk depan dengan ceramah, sakit kaki, duduk bersila tu sakit ha? Saya setap ceramah Dr. Kursi. Abang dia haji orang kaya, Allah pilih dapat Islam. Sebab tu tuan-tuan dan puan sekalian, dapat mengenal Tuhan, mengenal Allah ni bahagia. Syukur ke Allah, syukur ke Allah. Terima kasih ke Allah. Sebab tu kita kena jadi hamba Allah yang baik. Solat ni bukan sebab kita baik. Solat ni sebab kita hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Saya percaya siapa sahaja mula kembali pada Allah, dekat pada Allah, mesti bahagia. Ustaz, ramai je orang Islam mengucap syahadah tapi tak bahagia. Sebab dia belum dapat dekat dengan Allah. Itu saya jumpa budak-budak bawah jambatan. Dia selalu sebut, maaf saya cerita macam ni kan. Saya bawah jambatan. Saya nampak ramai duduk bawah jambatan. Ramai duduk bawah jambatan. Saya pun turun. Nampak ramai duduk kat bawah tu. Pakai pin, hidung, ting. Allah sayang awak ni. Dia pun pandang saya. Ha, ustaz, dia pun dengar ceramah saya. Saya berbual, ni ada seorang perempuan pegang baby. Dua tahun, dalam dua tahun ni saya jumpa empat orang budak perempuan, setahun lebih. Budak perempuan pegang baby duduk bawah jambatan. Ni salah seorang. Adik, awak, anak awak, ah ustaz, berapa umur baby? Dua bulan. Awak bersalin kat mana? Saya sewa bilik ustaz atas kedai mamak tu. Sakit tak bersalin? Macam nak mampus ustaz? Dia kata. Tengok IC, lahir Perak. Umur 14 tahun. Awak baik dek, Allah sayang kau. Ustaz tengok awak macam anak saya kat rumah. Saya sayang kau. Macam anak perempuan saya awak ni dek. Baik, cantik. Ustaz sayang kau. Dia pun tengok saya. Ustaz mana Tuhan sayang saya? Saya ni jahat ustaz. Saya selalu berzina. Saya selalu tukar-tukar boyfriend. Orang nak ambil kesempatan kat saya. Saya ni saya jahat ustaz. Saya tak guna. Saya najis, kotor. Allah marah saya. Tak adalah dek, Allah sayang kau awak. Taklah ustaz, saya anak, saya ni budak jahat ustaz. Anak saya ni anak haram kan. Saya ni tak guna, mesti masuk neraka. Taklah, dia sayang kau. Ustaz jangan tipu saya masuk neraka kan ustaz. Saya tak pernah semayang tau ustaz. Saya masuk neraka kan. Saya berzina, saya buat benda bukan-bukan. Taklah, dia sayang kau. Ustaz jangan tipu saya nak tanya ustaz betul-betul. Kalau saya mati sekarang, saya tak semayang, saya berzina, saya masuk syurga ke masuk neraka? Saya cakap ada insyaAllah dek, awak masuk syurga. Ustaz jangan tipu saya, betul. Awak ada iman, awak percaya tak Tuhan tu satu Allah? Percaya ustaz, Nabi Muhammad percaya? Percaya. Dia sayang kat awak. Taklah ustaz, ustaz jangan tipu lah, saya masuk neraka lah ustaz. Dia cakap kat saya, dia dah sedih lah. Saya cakap dia, taklah adik, kalau masuk neraka, saya masuk neraka dulu. Kenapa ustaz masuk neraka? Ustaz ada janggut, pakai jubah. Adik, sebab rumah awak dengan saya tak sampai setengah jam. Saya ceramah ke orang siang malam, bukan main lagi cuci kamar. Bukan main lagi macam ni, ramai-ramai orang dengar. Tapi saya tidur lena kat rumah, awak duduk kat bawah jambatan. Saya boleh pergi kat awak kalau malam-malam ni naik motor sampai KL ni, setengah jam saya boleh sampai dia. Naik kereta ke laju sikit, tak ada orang tengah malam. Saya boleh sampai kat awak setengah jam. Tapi awak dengan anak awak dua bulan duduk bawah jambatan. Awak makan susah, alas tidur pun tak ada.
Saya kat rumah dia, alas tidur terlebih dia. Kat rumah saya, tilam pun terlebih. Kat rumah saya, bilik ada aircon, anak saya tidur lena, awak duduk kat bawah ni. Jadi takkanlah awak masuk neraka. Mesti saya dulu masuk neraka. Sebab saya tak datang tolong awak. Saya minta maaf ni saya lambat jumpa awak. Awak dah 2 bulan duduk bawah ni. Kalau anak awak mati, orang kutuk awak, hina anak awak, cakap mana mak bapak awak. Tapi tahu tak sebenarnya berdosa siapa? Saya. Kita nampak budak-budak jahat mati. Kita berkata, tu mati jahat. Sepanjang dia hidup, ada tak kita pergi jumpa dia, tanya khabar dia, dakwah dia, beritahu dia? Tak ada. Adik, ustaz minta maaf kat awak. Saya ambil masa dia. Saya cakap, dia panggil saya abang. Abang, saya minta maaf kat awak dia. Tak apalah abang, abang tak salah. Terima kasih tengok saya ya. Tak, saya salah. Saya tak jumpa awak. Adik, awak baik. Allah sayang kat awak. Jom adik, saya ajak pergi rumah-rumah apa perlindungan, dia tak nak. Saya kata Allah, dia kata saya bagi dia duit, dia mula dia tak nak lah, dia ambil juga. Ha, dia ambil sikit je duit saya, pulang balik duit saya. Ustaz, boleh ajar saya semayang, dia kata. Saya selalu boleh jumpa budak-budak jahat depan kelab, dia kata, ustaz, saya tak pandai semayang. Boleh ajar saya semayang? Okey adik, semayang senang je. Boleh ajar kat sini ke ustaz? Ke bila ustaz datang? Sekarang saya ajar awak. Semayang ni empat je, yang lima lah. Saya seringkas kat budak tu, berjalan ada empat yang awak ingat. Satu, takbir. Cuba sebut Allahu Akbar. Cuba ikut. Ah, dah boleh lah. Satu dah lulus. Dua pula adik, Fatihah. Cuba baca Fatihah. Baca Fatihah tak berapa boleh. Walaupun salah, saya kata bagus ni. Dah boleh tu. Okey dah tu. Dah separuh dah betul. Sikit je salah. Nanti boleh betulkan. Nombor tiga, tahiyat. Tahiyat langsung tak berbunyi dah. Saya ajar dia tahiyat. Ikut saya. Memang tak boleh langsung. Tak apa dia. Tahiyat ni biar dulu. Tak payah baca dulu. Last sekali dalam tahiyat selawat kan. Itu saya sekali kan. Lepas tu salam kanan. Lima rukun apa kau yang cakap ni. Kauli. Lepas tu dia cakap kat dia. Lepas tu saya beritahu tu. Saya ajar dia. Saya pun ajak pergi makan. Bila saya ajak makan 8 orang tu. 10 orang saya makan. Yang lelaki saya suap dia. Saya ke jumpa budak-budak jahat bang. Selalu saya suap. Cakap sayang. Saya suap dia. Tiga saya buat apa bang? Saya peluk dia. Kalau yang lelaki. Saya suap. Muka garang-garang. Walaupun depan kelab bang. Bertatu-tatu ni. Bila makan saya suap. Buka mulut bang, sunnah Nabi, saya nak suap. Nanti dah tak jumpa, eh yang macam-macam ustaz kan. Buka lah ni, kawan ni kata, ustaz suap kau tak nak berkat, buka lah mulut tu. Buka bang, kena buka, ni wajib bang, ni memang kalau jumpa saya memang kena suap. Jangan macam-macam bang, saya dah dengar ceramah, dia pun dah okey dah, buka mulut bang, buka. Buka, nanti ni berkat mulut. Dah ada jahat saya suap, bila saya suap bang, pada muka garang-garang bang. Selalunya tu, muka garang, bila kena suap tiba-tiba manja gitu muka. Memang hampir setiap kali. Kerana saya pula macam seram sikit lah. Macam ayat, manja pula tiba. Nampak keras tiba, lembut pula sebelum tiba. Saya pun suap dia orang. Yang perempuan pun, ustaz suap kami tak boleh dek, dosa. Engkau suap kau. Saya pun suruh suap. Lepas tu saya pun ajak, jom tidur mana malam ni? Mau jambatan abang tidur mana lagi? Malam ni tidur hotel nak. Abang belanja kau, aku belanja kau, semua pergi hotel. Di hotel. Sepanjang naik kereta dengan saya, mencarut-carut je kerja dia orang. Dia memang 90 patah bang, 80 tu mencarut. Biasa, budak-budak degil. Lepas tu jangan kecil hati. Abang kau dengar dalam video-video saya orang mencuci carut. Biasa abang, janganlah marah. Itu saya dah potong banyak sebenarnya. Abang mencuci carut semua saya dah buang dah abang. Abang dengar yang baik-baik je. Abang jahat semua saya dah buang. Saya tak suka tengok orang kutuk-kutuk orang ni. Susah hati. Apa nak kutuk-kutuk tak jadi apa. Memang budak-budak macam tu bang. Budak-budak sebab dia bukan jahat. Dia memang hidup dia cakap macam tu je bang. Jatuh barang, dia habis bapak, mak, semua dia keluar bang. Kalau mencarut orang putih. Tapi daripada tak boleh cakap orang putih, bila mencarut boleh keluar orang putih semua bang. Tengok cerita orang putih banyak. Cakap orang putih takut, tapi kalau mencarut pasal orang putih. Bila cakap orang putih je kena mencarut. Lepas tu bang, saya pun suap-suap budak-budak ni di hotel semayang. Bila semayang, saya kata mesti dia main-main. Saya banyak kali sangka buruk, dia mesti main-main. Bukan sangka buruk, macam mana lintasan saya tu biarlah. Saya mesti yang sediakan macam nak buat apa, saya jangan marah, biarlah budak-budak. Saya pun semayang, Allahu Akbar. Bila semayang bang, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Saya dengar bunyi budak-budak tu nangis. Arrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Dengar bunyi budak tu nangis. Habis semayang, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Abang, nanti subuh boleh jadi imam kita orang lagi. Abang, esok pagi isyak, abang boleh ceramah kita orang. Bila abang free, boleh tak cerita Nabi-Nabi kat kita orang? Saya bang, bila jumpa budak-budak macam ni, saya selalu nangis. Adik dah semai isyak? Belum. Dah semai maghrib? Belum. Dah semai zuhur, asar? Belum. Adik dah semai subuh? Belum. Hampir setiap kali saya tanya mereka, tak semalam semayang? Tak. Minggu ni semayang? Tak. Minggu lepas semayang? Saya dah lama tak semayang, ustaz. Abang akak tahu tak apa dia? Saya pergi mana-mana, saya jumpa 50 orang kalau anak muda sehari. Saya nak cari 5 orang semayang pun susah.